sambal stew kambing kari. Sungguh mudah untuk memasak stew kambing yang enak dan sihat menggunakan kimball sos spaghetti kari. Cara-caranya, di dalam periuk besar, panaskan minyak dan tumiskan bawang, lobak merah dan batang seteri sehingga keperangan. Masukkan daging kambing dan teruskan menggoreng dengan api panas sehingga daging kambing keperangan. Masukkan kimball sos spaghetti kari, diikuti Campbell's cream of chicken. Masukkan air secukupnya sehingga menutupi kambing. Kemudian, masukkan kentang, biarkan mendidih dan masak sehingga kambing empuk. Bila kambing dan sayuran sudah empuk, masukkan kacang kuda. Campurkan bawang goreng, daun ketumbar dan daun sup. Hidangkan dan tabur dengan daun ketumbar, daun sup dan bawang goreng. Inilah hidangan istimewa Aidilfitri daripada Kimball. Selamat Hari Raya!